sih guys, kita orang kat cermin ni. Nampak gelap kan? Tu dia, ni kita, ni adik kita. Macam mana nampak buka ke kot? Tolong buka juga pintu bilik. Dan kita mandi. Mandi. Tak ada tuala. Cara mandi eh. Buka baju. Tak payahlah. Buka baju ke tak? Kak hentikan. Nak. Kak pergi dulu. Ba. Cepat dah masuk bilik. Kau masuk. Dulu kan kau cakap.